I work in patient financial services. I'm an assistant manager in the department. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Sharifah Alzalina binti Syed Ali. Saya bekerja sebagai senior executive di Quality and Risk Management Department. Hi, 大家好，我的名字叫傅生庆，大家都叫我星星。啊，我是在肾脏护理中心部门工作。 I'm assistant billing inquiry and also oversees the outpatient department and inpatient department. I also in charge of quotation of surgery. When the patient's coming for the surgery, we need to give them an estimate quotation for the surgery. Saya bertugas dalam pengurusan risiko bagi mengekalkan kualiti dan keselamatan kepada pesakit, keluarga dan kaki tangan di Penang Adventist Hospital. 身为一名单位文员， 我的工作范围责任是为病人登记、输入订单条目、接听电话以及等等。I have been working here for 28 years, and I love to work in Penang Adventist Hospital because this is part of the charity organization. People here are very caring, sympathy, and I feel proud to be one of the family of this organization. Saya telah bekerja selama 20 tahun di Penang Adventist Hospital. Selama 18 tahun saya bekerja sebagai jururawat di ward medical dan 2 tahun yang lepas saya telah bertukar di quality department. Saya suka bekerja di Penang Adventist Hospital kerana saya mempunyai rakan-rakan yang boleh bekerja sebagai teamwork dalam menguruskan sesuatu projek. Dan saya mendapat sokongan daripada rakan-rakan sekerja dan ia membuatkan saya lebih gembira bekerja di sini. 我在平安医院已经工作了，已经有31年了。在这里工作呢，都很愉快。跟同事和护士们工作，大家都是互相的鼓励，互相的帮助。我们都一心一意，都是为病人做出最好的服务以及关怀。Happy 98th anniversary!